Wah, akhirnya kita dah sampai ke final installment for this makeup series. I cannot believe kita dah sampai sini. Okay, kita dah sampai ke episod terakhir untuk anime makeup look ni. First kali kalau korang tengok, I memang dah siap tutup kening, I dah pakai foundation, I dah pakai base, I dah siapkan semua sekali lah. And then macam biasa, I akan start by sketching out the face structure untuk Titan ni. Kalau korang tengok previous video, korang tahu yang memang I akan start dengan white eyeliner by Wet n Wild, because it is important step untuk make sure yang korang tak buat silap bila korang start makeup nanti. Lepas dah siap lukis apa semua tu, I start dengan white face paint. I start dengan gigi dia dulu sebab dia warna putih, warna yang cerah. Jadi it's best to use the lightest colour supaya tak campur dengan warna-warna lain. Brush nombor 4 untuk buat bentuk gigi ni. Sebab kan brush tu dah bentuk bujung macam tu, so it is very simple. I just tekan and tarik, tekan and tarik. Sangat senang. Lepas tu I guna warna merah, face paint warna merah untuk buat bahagian otot dia pula. I guna warna base merah ni just to fill in the space. Kita tak buat details lagi, kita buat base dulu semua ni. And then I tukar brush tu. Tadi I pakai brush nombor 5, and then I tukar kepada brush nombor 3, halus sikit untuk bahagian-bahagian yang kecil macam ni, untuk tempat-tempat yang kecil atau yang perlukan details. To be honest, dia punya proses tak jauh beza pun daripada Armor Titan. My previous video korang boleh check, dia lebih kurang je proses dia. Cuma Colossal Titan lagi banyak details daripada Armor Titan. Like I cannot believe it. Okay, sekarang ni I nak buat shading pula. I guna La Macaron Concept Palette eyeshadow, nama dia Plum Gele. And sama juga macam previous video. Kalau korang tengok video yang sebelum ni, Armor Titan tu lebih kurang je. Jadi I really don't have anything much to add. I guna warna Plum Gele tu, dia macam dark burgundy colour, untuk pekatkan dekat keliling bahagian otot-otot tu semua. Supaya I nak nampakkan macam definition, macam bahagian otot tu dekat bawah daripada warna kulit. Macam tu. Yang ni I guna brush nombor berapa ya? Nombor 6 kot untuk apply dia. I tak ingat. Oh my god, warna dia sangat cantik lah dalam kamera ni. Right, next I akan guna macam biasa bila I dah buat warna. Bila I dah guna Plum Gele, I akan guna warna Carbon, MAC Carbon eyeshadow. Warna hitam kelabu macam ni. Dia sangat-sangat cantik untuk buat contour, untuk bagi more depth in this look. Sambil-sambil tu I buat garisan, macam bagi more texture untuk nampakkan bentuk otot tu, texture otot, macam tu. Lepas tu dekat celah-celah gap gigi tu, antara atas dengan bawah tu, I fill in dengan black face paint. And then lepas dah settle semua tu, I buat outline, and then I pekatkan garisan-garisan putih, reference line yang mula-mula I buat tadi tu. And then add more details, tambah macam wrinkles, kedut, apa semua tu kan. And I tukar sekali bentuk hidung I. Like, oh my god, I cannot believe I did all this. I guna warna brown, warna chocolate ganache dari La Macaron Concept Palette untuk add some structure juga, supaya nampak macam tulang tu keras atau nampak tulang tu timbul kot, macam tu. My god, this looks so sick. I cannot believe this. I sampai sekarang I tengok balik video ni, I tak percaya sebenarnya I berjaya buat makeup ni. It looks so crazy, so detail. Oh yeah, and by the way, sekarang ni I buat highlight. I guna white face paint and nail art brush untuk create macam garisan, highlight, and then lepas tu I just
put some final touch up. And this one, I pekatkan my lower lashes dengan Maybelline Kajal eyeliner black color, just to make sure that dia punya mata tu nampak really sunk in, macam tu. And that complete this look. Oh my god, I still cannot believe this. Somehow it turns out really great. Cantik gila pula I buat kan. I tak sangka. I think this year is like a lot of achievement unlocked for me, and I am so happy to finally finish this series. And tomorrow is my birthday. I want to wish myself a happy birthday. And thank you so much for watching this video. Jangan lupa untuk like and share this video kalau korang suka, and subscribe to my channel and follow me in my other social medias. Thank you, and I will see you in my next video. Bye bye.